Okay, so the first item yang Lali beli adalah pokok bunga ni. Pokok bunga, daun ni. Wah, cute. Kan? Okay. Ta-da! Cantik-cantik. Ini adalah untuk tempat letak makeup punya brush. Ta-da! Dah siap. Comel, kan? Are you ready? 1, 2, 3. Oh my god. Terang gila. Oh wow. Oh wow. Kenapa tak boleh ni? Hi you guys, assalamualaikum. It's me Lali Aisyah. So, sebelum kita mulakan dengan video kali ni, so Lali harap korang boleh tekan button subscribe dekat bawah, supaya dengan subscribe korang akan bantu untuk naikkan channel Lali dan bagi support dekat Lali. And seterusnya, Lali harap daripada korang jangan tekan button skip ad, sebab apps tu akan bantu Lali untuk buat lagi banyak konten-konten YouTube yang lagi best untuk korang, okay? Jangan tekan button skip ads tu. Just a second from minute you guys, from you guys, okay? So, untuk video kali ni, Lali akan buat Shopee haul for room decor. So, kita punya haul kali ni, kita akan jalan-jalan sikit dalam bilik sebab Lali dah buka dan dah guna and dah letak benda tu dekat Lali punya bilik. Okay, so the next item yang Lali beli adalah benda ni. Untuk penyangkut ni, okay? Kalau korang tengok dekat dalam ni, okay, dia penyangkut tempat baju macam ni. Lali beli. Okay, benda ni dia boleh extend tau sampai 120 cm. Dia boleh extend. So Lali recommend gila korang beli benda ni. Kalau korang rasa korang nak cari benda untuk extend and nak tambah dalam almari korang, Lali recommend gila. So benda ni boleh extend. So Lali recommend kalau korang rasa korang nak beli benda-benda yang macam ni, then Lali akan link kat bawah, okay? Okay, so the next parcel is Lali ada beli bunga-bunga daripada Shopee, iaitu this monster rack. Nama dia monster rack punya daun ni. Okay, Lali rasa daun ni berkualiti and sesuai. Dia tak adalah panjang sangat, banyak besar ni je. Okay, so yang Lali beli dapat 12 pieces tapi Lali dah letak. Okay, so lepas tu Lali ada beli juga daun-daun yang dekat atas ni. Lali ada beli tak ada daun yang punya sepanjang macam tu yang kat atas ni. So Lali aku letak lid dekat bawah. Lepas tu you guys, Lali ada beli daun yang jenis jatuh macam junta-junta ni dekat Shopee juga. Nanti lah akan letak link dekat bawah. Lali beli satu daripada satu seller yang sama dekat Shopee. So nanti lah akan letak link dekat bawah untuk tiga-tiga barang ni, okay? Okay, lepas tu Lali ada beli lagi satu barang. Tapi Lali dah guna and Lali dah letak barang tu. Lali just bagi tahu korang, okay? This fluffy carpet ni, okay, dia panjang and sangat berkualiti. Lali recommend gila kalau korang nak beli. Okay, dia panjang macam ni. Harga dia RM22 je. Sebab Lali tengok kat IKEA, Lali tengok dekat Shopee. Lali tengok kat IKEA, Shopee dengan Kaisun. Yang antara tiga-tiga ni yang paling murah adalah daripada Shopee, RM22 je. Sebab kalau kat Kaisun harga dia RM60. Kalau dekat IKEA harga dalam RM50 ke RM40, tak sure. Tapi dalam harga tu lah. Tapi yang paling murah dia nampak dekat Shopee. So this is okay. Okay, so barang seterusnya adalah packaging ni kecil je. Kita akan buka. Oh, baik, baik. Okay, ni rasa dia tahu apa benda. Okay, ni adalah tali rope base punya. So, ada 3 jenis tali yang untuk sangkut pasu. Okay, so barang seterusnya agak panjang. Maybe yang this one ada pokok. Ada daun. Pokok daun. Okay. Okay, jenis kebagi je. Okay, so kita akan buka. Banyak gila. Ni yang banyak gila Lali beli. Okay, so the first item yang Lali beli adalah pokok bunga ni. Pokok bunga, daun ni. Jadi macam yang dry punya. Apa tak nama dia, tak ingat. Okay, so Lali ada beli pasu. Lali tunjuk korang. Pasu ni Lali beli dekat Kaisun. Harga dia RM11.20. Kita akan buka. Wah, cute. Okay, nah, ni cantik-cantik. Excuse. Saya boleh letak kat sini. Hias Lali punya cermin kat belakang ni. Okay, so the next item adalah Lali dah beli ni. Macam korang tahu tak untuk remove makeup, ha? So, remove makeup, dia ada dua. Dia macam jenis tapi Lali beli dua. Okay, yang untuk remove makeup ni, dia material dia macam ni. Satu Lali beli yang permukaan dia macam ni. Satu lagi yang macam ni. Memang lembut gila. So, lepas ni Lali akan try sama ada okay atau tak, okay? Lepas tu, Lali beli this little candles. Lampu punya candles macam tu. Tak sure lah ada. Haa, macam ni. Nampak?
dah besar. Dah lihat ke dah besar. Rugi je aku beli. Baik aku beli ke ikut. Kecil je ni kan. But it's okay. So the next is Fairly beli tempat letak beauty blender. Tadaa. Sekejap Lely ambil beauty blender. So ni tempat beauty blender korang. And korang letak korang punya beauty blender kat sini. Kan cantik. Lepas tu this one. Okay, kalau korang macam pergi travel, kita nak letak beauty blender kita kan. So taklah korang letak kat dalam bag kotor tu. So kita guna benda ni. Korang letak korang punya beauty blender. And then korang masukkan. Tadaa. Comel. Dia gambar apa ni? Kucing. Haa, kucing comel kan. So seterusnya Lely beli this one. Okay, korang tu tak nak pakai mask punya, toast punya mask. Haa, korang nak pakai mask kan. Haa, dia macam bros untuk pakai mask tu. Atas ni silikon and dalam ni macam ada, ada manik-manik macam tu. Comel lah, warna purple. Lely beli belt. Lely dah lama nak sangat belt tau. Lely tak sempat-sempat nak beli. Sebab Lely rasa macam kalau nak nak beli belt macam rugi. So better kalau cari shop yang Lely memang nak beli barang. So Lely terus belt ni. So ini pun harga dia RM3 je. Murah weh. Tapi okey lah. Sesuai lah dengan dia punya material semua kan. Rapa okey. Dia suka. Material dia tak adalah elok sangat. Tapi okey lah. Boleh lah. RM3 kan. Kalau tak korang nak expect gila-gila. So kemudian yang ni Lely dah buka tau. Sebenarnya Lely dah buat makeup look ni dengan this one. So Lely beli Canby. Tak tahu lah nak pronounce dia. Canby punya Pretty All Set. So dalam ni, palette ni, dah ada macam-macam. Okay, dah ada so dah suka gila dengan palette dia. I love it so much. And then, ni harga dia dalam RM39 tak selain. Korang boleh tengok link kat bawah, okay? Lely tak banyak palette yang secara warna neon. That's why Lely beli palette ni. So, this one is the big one. Okay. So, kita akan buka. Dia macam benda ni adalah untuk organizer, makeup organizer. Makeup organizer. Makeup storage. So, kedua-dua ni adalah harga dia RM78 tak silap Lely. Sebab Lely beli dua. Wow. Wow. Ini adalah untuk tempat letak makeup punya brush. Sebab Lely tak suka makeup brush Lely. Bila dah basuh, bila korang letak je, nanti dia kena macam habuk. Sebab dia kena habuk, dia kotor. So dia kena basuh balik tau. So that's why Lely beli benda ni. Even benda ni mahal, benda Lely beli. Sebab Lely malas nak DIY benda ni. Sebab that's why Lely. So Lely ada beli dua. Satu lagi untuk yang kat sini, satu lagi yang untuk kat sini. So kita akan masuk kan. Okay, so Lely akan ambil makeup Lely. Makeup brush Lely. I'm so excited. So Lely telah lama gila pengen nak beli benda ni. Tapi Lely fikir, muat ke satu sebab makeup brush Lely banyak. Taaaaa, dah siap. Comel kan? Ada pink and white. So cute. Besar weh. Besar daripada muka Lely. Ha, so Lely recommend. Material dia okay, packaging dia tip-top yang best. Ni pun makeup organizer juga. Untuk letak brush. Cuma yang ni adalah besar sikit. Ooh. Wah, so big dah. Besar gila. Okay, so kita akan letak this one. Tadaa. Yeay. Wih, cantik gila. Oh my god. Inilah hadiah paling berharga yang Lely beli sendiri. Korang kata kalau buka parcel ni macam dia ada untuk diri sendiri. Oh, so cute. Ya Allah, comelnya. Okay, lepas tu kat sini korang boleh letak korang punya quarter pack ke. Korang boleh letak korang punya untuk apa ni, cotton bud ke kan. Lepas tu kat sini boleh letak korang punya balance. Apa ni, beauty blender. Sebab mesti korang bukan ada satu je kan beauty blender, mesti korang ada banyak. So korang boleh letak beauty blender korang kat sini. Haa, macam ni. So that next one ni adalah map tak sehari peta dunia. So kena buka slow-slow, tak apa dah konyok. So peta dunia ni harga dia RM2 lebih juga. Wow, so nice. Cantik weh. Okay, sekarang kita kena cari Malaysia. Tempat kecil siap Malaysia.
Malaysia. Kecil gila. Patutlah orang luar negara tak tahu negara kita. Indonesia lagi besar sekejap daripada kita. Okay, background kali ni agak lain sikit. Kita akan buat unboxing dekat sini. Macam Raya cakap, kita akan banyak gila shoot yang bersambung-sambung daripada lain-lain time recording. So, untuk kita punya unboxing kali ni, Laila nak buka this one. Okay, asli hari tu Laila ada pergi IKEA. Lepas tu, IKEA tak ada tau. Kalau korang tahu, closet bar yang dekat IKEA tu yang harga dia RM19.90. Ha, this benda ni macam kita sangkut dekat dinding macam ni. Macam ni ke? Macam ni. Ha, nanti boleh sangkut baju lah. Tapi dekat IKEA habis tau. Laila beli secara online dekat Shopee. Ah yes, dia bagi 10 sekali. I'm not sure ni food IKEA ke atau sensor yang dia bagi. Mulik, nama dia Mulik. So kalau korang nak pergi IKEA, nak cari closet bar ni, korang cari nama Mulik. Mulik pun nama ni. Buka barang seterusnya. Okay, seterusnya saya tahu ini adalah, korang tahu tak, macam vanity mirror. Vanity mirror. Lepas tu dah ada lampu yang macam bola-bola tu kan. Ha, so ni benda dia. Tadang. Ooh, macam ni. Okay, so nanti Laila akan tunjuk korang kan, lepas dah pasang. Okay, for this one Laila beli yang 10 biji bola-bola lampu ni. Are you ready? 1, 2, 3. Oh my god, terang gila. Ooh, wow. Oh wow. Ooh, nice. Terang gila. So dah ada button untuk kecilkan lampu ni and besarkan lampu ni. Okay, so ni lagi slow kan. Okay, ni paling slow. Okay, ni paling kuat. Uish, papa terang gila. Okay, kenapa tak boleh ni? Oh, lepas tu dah ada lampu lain ke? Oh ya, yeah, dah ada lampu lain. Dah ada 3 jenis lampu. Yang ni warna orange, ni warna putih, and ni mix white and orange. Nice. Oh yeah, and one more thing, tali dia agak panjang. Panjang eh, panjang gila. Sebab yang ni pun dia dah lipat-lipat, yang ni pun dia lipat-lipat. So dia rasa panjang gila. Okay you guys, so I dah dapat parcel lagi. So I dah buka parcel ni. I ada 3 barang. Okay, first one adalah macam bunga yang jenis panjang, kita boleh letak dekat atas cermin ke kan. Okay, bunga dia macam ni. Ni harga dia dalam RM2 lebih je. Nanti Laila akan letak link dekat bawah. Dan Laila akan tunjuk dekat korang. Bunga dia jenis panjang. Ya Allah, habis tercabut dah bunga dia. Okay, kualiti dia agak bad. Sebab dah tercabut-tercabut dah. Allahuakbar. So, tak tahulah sama ada dia tercabut ni kita boleh pasang atau tak kan. So, ya, yeah, dia macam ni. Okay. So, seterusnya, Laila dah lama tau nak benda ni. Tempat letak Laila punya apa ni? Lipstick. Ni harga dah RM7 lebih je. Lali beli daripada satu shop yang sama. Sebab Lali nak basket dia. So Lali beli semua benda daripada kedai yang sama. So Lali beli benda ni. Firstnya this one. Okay, yang ini dia ada kat Kaisen. Cerita macam ni, dia ada kat Kaisen je. Tapi waktu tu MCO, lain kita tak boleh keluar waktu tu. Okay, so Lali just beli je lah online kan. Lali macam maybe kita tak boleh keluar sampai bila-bila waktu tu. And tiba-tiba waktu Laila beli ni, esoknya tu tiba-tiba government beritahu kita dah boleh keluar. Tak apalah kan, dah beli dah pun. So dia besar, harga dia RM20 sahaja. Okay guys, so kalau korang suka dengan video kali ni, Laila harap korang boleh bagi Laila like, subscribe and komen. Jangan lupa share dengan korang. And jangan lupa tinggalkan komen dekat bawah. Jangan lupa bagi like, subscribe, okay? So, I harap kita dapat jumpa in the next video. Just remember this, if you can make a great things, just make a simple things in your great way. So, I harap kita dapat jumpa in the next video. Bye!